Suka marah kan? Marah kan dia? Marah kan dia? Dari kari. I'm going to go to the house. What do you back then? Danny Gary. Salahnya. Si korang nak? Hah, ini macam jatuh satu. Ini turut sejuk, kasih ada. Kanigari, overtake kita tu. Aishallah. Overtake kita lagi, bumpy downan kitchen. Urusan. Tiga tu kain lah. Tular uang dia tu mana ni tu, dah? Kita dah bumpy. Kujur pick up nama lagi sedih. Ekspoitri je. Kari. Alah, R5 nama ni. Kadang-kadang mereka khusus Bangarai kalau pamu. Hand pal le Bangarai. Mana tadi tu? Itu dorang sana? Ini tu dorang lagi. Ini tu dorang double video. Alkal beri. Jangan tak, ini amat itu marah ni.